Salam sejahtera kepada penonton semua. Pulau Kapas adalah sebuah pulau yang tidak asing lagi kepada rakyat Malaysia. Kerana kedudukannya yang hampir dengan Kuala Terengganu dan mengambil masa lebih kurang 15 minit sahaja dari Jeti Marang dengan menaiki bot laju. Video kali ini akan memaparkan suasana di dalam bot dalam perjalanan pergi ke Pulau Kapas yang menggunakan bot laju tidak berdinding dan perjalanan balik yang menggunakan bot besar berdinding. Anda akan dapat melihat sendiri perbezaannya. Jam 11 pagi, kelihatan ombak besar dan angin yang agak kuat di Pantai Rumuda, berhadapan dengan tempat bermalam sebelum ke Pulau Kapas. Jika anda berminat untuk mengetahui tempat bermalam dan kemudahan yang ada di Marang sebelum ke Pulau Kapas, anda bolehlah menekan link di atas. Perjalanan ini bermula dengan menaiki bot di Jeti Marang. Bot bergerak dari jeti jam 1.26 petang. Keadaan laut di Jeti Marang agak tenang, mungkin kerana terdapat struktur pemecah ombak untuk menghalang ombak kuat dari laut lepas. Bot yang digunakan adalah bot laju tidak berdinding, kerana penumpang pada waktu itu tidak ramai. Kepada penonton semua, terutama kepada anda yang belum pernah sampai ke sini, bolehlah menonton video ini sehingga habis, agar tidak terlepas sebarang info. Anda dijemput untuk subscribe dan like, bagi mendapatkan notification berkenaan dengan video yang terbaru, untuk destinasi yang berikutnya. Keadaan laut mula berubah setelah melepasi struktur pemecah ombak. Bermula dari sinilah, suasana agak mencemaskan apabila keadaan bot agak terumbang-ambing, menempuh ombak besar dan laut bergelora. Perjalanan sepatutnya hanya mengambil masa lebih kurang 15 minit jika cuaca baik. Walau bagaimanapun, perjalanan ini pada bulan Februari di penghujung musim monsun telah mengambil masa hampir 30 minit kerana mengharungi ombak besar dalam keadaan yang berangin. Kami diberitahu oleh pemandu bot, keadaan ini adalah biasa bagi mereka yang bekerja di atas bot nelayan. Walau bagaimanapun, keadaan ini agak luar biasa bagi kami, kerana ini adalah kali pertama mengalami perjalanan bot yang agak mencemaskan seperti ini. Rasa cemas berkurangan apabila melihat kemahiran pemandu bot ini, yang sangat mahir mengendalikan bot dalam keadaan laut bergelora. Pemandu mengendalikan bot dengan berhati-hati, supaya keadaan perjalanan menjadi selesa yang mungkin. Percikan air laut yang banyak memang tidak dapat dielakkan. Akhirnya apabila kami sampai ke Pulau Kapas, didapati kesemuanya menjadi basah kuyup. Mujurlah beg yang dibawa adalah dari jenis kedap air. Ini mengurangkan kesan dari air laut ke atas barangan yang dibawa. Teruskanlah menonton video ini sehingga habis, untuk melihat suasana di dalam bot dalam keadaan laut yang bergelora. Dengan pengalaman dari video ini, semoga anda boleh bersiap sedia dengan segala kemungkinan jika melakukan perjalanan dengan menggunakan bot laju yang tidak berdinding dalam keadaan laut yang bergelora. Selepas ini anda akan dipaparkan pula dengan perjalanan balik menggunakan bot besar berdinding. Anda pasti akan dapat melihat perbezaan yang ketara antara perjalanan pergi dan balik ini. Anda tidak perlu risau jika ke Pulau Kapas antara bulan Mac hingga Oktober, kerana pada waktu itu bukanlah musim monsun. Kebiasaannya keadaan laut pada waktu itu tenang, dan perjalanannya tidak menghadapi masalah, walaupun menggunakan bot laju tidak berdinding.
Setelah sampai di Pulau Kapas, anda akan dihantar terus ke pantai, berhadapan dengan Kapas Coral Beach Resort. Jika anda menggunakan khidmat syarikat feri MGH, anda boleh klik link di atas untuk melihat pakej sepanjang 3 hari 2 malam. Resort yang terdapat di pulau ini, aktiviti yang boleh dilakukan, dan kemudahan yang ada di sini. Jika sekiranya anda ingin menikmati keindahan pantai Pulau Kapas ini, dengan suasananya yang asli, dan boleh mendatangkan ketenangan atau ASMR, anda bolehlah menekan link di atas. Jam 11.45 pagi. Bot mula bergerak balik dari pantai Pulau Kapas, berhadapan dengan Kapas Coral Resort ke Jeti Marang. Perjalanan balik menggunakan bot besar yang berdinding. Terdapat 5 kali sehari perjalanan bot antara Jeti Marang dengan Pulau Kapas. Perjalanan bot ini bergantung kepada syarikat bot yang dinaiki. Anda akan dapat melihat info yang lebih terperinci tentang perjalanan bot ini di dalam video pakej ke Pulau Kapas dengan menekan link di atas. Anda perlu memastikan jadual perjalanan bot yang dinaiki agar tidak ketinggalan, terutama kepada mereka yang melakukan day trip ke Pulau Kapas. Perjalanan balik ini masih menggunakan syarikat bot yang sama seperti semasa perjalanan pergi, iaitu syarikat MGH. Walaupun laut bergelora, tetapi kesannya tidaklah seteruk seperti sewaktu perjalanan pergi. Menurut pemandu bot, keadaan ini adalah kerana perjalanan balik ini mengikut arus ombak, berbeza dengan perjalanan pergi yang melawan arus ombak. Keadaan ombak juga berbeza berhampiran dengan pantai Pulau Kapas, dengan keadaan ombak di tengah laut. Beliau juga menerangkan, keadaan ini terjadi kerana ombak berhampiran pulau adalah terlindung, dan menyebabkan keadaan air laut agak tenang. Berbeza dengan di tengah laut, ombaknya terus secara langsung datang dari laut lepas, menyebabkan keadaannya agak bergelora. Oleh sebab itu, Pulau Kapas ini dibuka lebih awal berbanding dengan pulau lain, seperti Pulau Redang dan Perhentian, kerana perjalanannya singkat dan tidak berbahaya kepada bot-bot kecil. Ini ditambah pula dengan keadaan bot besar berdinding, yang lebih selesa dari bot laju yang tidak berdinding. Penumpang perjalanan balik ini lebih ramai daripada semasa perjalanan pergi. Jumlah penumpang akan meningkat pada waktu cuti umum dan cuti sekolah. Kepada mereka yang inginkan ketenangan dan tidak sesak dengan orang ramai, anda disarankan untuk pergi sewaktu hari bekerja jika berkelapangan, dan bukannya pada hari cuti. Saksikan video ini sehingga habis untuk melihat suasana perjalanan balik ke Jeti Marang dari Pulau Kapas. Setelah perjalanan hampir 10 minit, bot akhirnya menghampiri struktur pemecah ombak di Jeti Marang. Dari sini, dapatlah dilihat kegunaan struktur ini, yang menghalang ombak dari laut lepas untuk masuk ke dalam kawasan Jeti Marang. Keadaan agak bergelora sewaktu bot melepasi kawasan ini, dan keadaan menjadi tenang setelah bot melepasinya. Jam 12 tengah hari, bot akhirnya sampai ke Jeti Marang setelah 15 minit perjalanan. Semoga dengan info yang diberikan dapat memudahkan anda untuk merancang percutian anda yang seterusnya.
Terima kasih kerana menonton video ini sehingga habis. Jangan lupa untuk menonton video yang lain.